Dalam slide ini kita akan melihat pelbagai jenis reka bentuk kajian. Jadi mari kita andaikan hari ini kita berada di Februari 2023 dan kita ingin menjalankan kajian. Jadi jika kita akan menjalankan kajian hari ini dan kita akan mencari pendedahan dan hasilnya pada masa yang sama, ini adalah contoh untuk kajian keratan rentas kerana pendedahan dan hasilnya adalah pada masa yang sama. Namun jika kita akan bermula hari ini dan kemudian kita akan mengikuti kes-kes tersebut pada masa hadapan, kita mempunyai dua pilihan. Sama ada kita akan melakukan ujian klinikal, ia boleh jadi ujian klinikal terkawal rawak atau kita akan melakukan kajian kohort. Perbezaan antara kajian kohort dan ujian klinikal terkawal rawak ialah dalam ujian klinikal terkawal rawak terdapat satu eksperimen. Namun dengan kajian kohort hanya terdapat susulan sahaja. Jadi mari kita lihat contoh-contoh berikut. Jika anda ingin membandingkan antara pelajar yang hidup dalam sikap yang tinggi berbanding dengan pelajar yang tinggal dalam tahap C seperti di Bandar Jedah. Jadi kita akan membandingkan antara kedua-dua kumpulan ini dari segi grade mereka dan kami akan menindaklanjuti mereka sehingga 6 bulan. Jadi ini adalah contoh untuk kajian kohort kerana kita hanya akan membuat susulan dengan pelajar-pelajar tersebut. Kami tidak mengubah cuaca. Cuaca di altitude tinggi adalah seperti sedia ada. Kami tidak menetapkan cuaca ini berbanding dengan cuaca di kawasan kos rendah. Cuaca, jadi kami tidak mengubah cuaca. Ini adalah contoh untuk kajian kohort. Walau bagaimanapun, jika anda akan melakukan pemulihan tampalan dan kami menjadikan pemulihan ini sendiri sebagai eksperimen. Ini mungkin merupakan percubaan klinikal kawalan rawak. Oleh kerana kami meletakkan kami menetapkan jenis pemulihan untuk kumpulan tersebut dan kami mengikuti perkembangan mereka untuk tempoh masa tertentu, contohnya beberapa bulan. Kemudian kami melakukan susulan untuk membandingkan dengan kedua-dua kumpulan jika kami tidak meletakkan pemulihan itu sendiri, kami hanya mengikuti kes-kes tersebut. Kami membawa kes-kes tersebut daripada orang lain. Dan kami akan menindaklanjuti kes-kes tersebut untuk seketika. Ini adalah contoh untuk kajian kohort. Jadi perbezaan antara percubaan klinikal kohort dan kawalan rawak adalah bahagian eksperimen. Baiklah, sekarang inilah yang kita panggil ia kajian prospektif. Sekarang mari kita lihat kajian retrospektif. Dalam kajian retrospektif kita akan mempunyai dua jenis reka bentuk kajian sama ada kajian kohort retrospektif atau kajian kawalan kes jadi mari kita mulakan dengan retrospektif mari kita mulakan dengan kajian kawalan kes dahulu dalam kajian kawalan kes kita akan mulakan dengan hasilnya dan kita akan melihat kembali punca hasil ini jadi kita akan ada satu kumpulan dengan hasilnya dan bandingkannya dengan kumpulan tanpa hasilnya dan kemudian kita melihat ke belakang kepada punca masalah ini. Ini adalah kajian kawalan kes. Walaupun dalam kohort retrospektif sekali lagi ia mempunyai falsafah yang sama seperti kohort prospektif. Kita akan mulakan dengan punca dan kemudian atau pendedahan dan kemudian kita akan menindaklanjuti kes-kes tersebut sehingga mendapat hasilnya. Jadi mari kita lihat contoh-contoh berikut ini sepatutnya mempunyai 100 kegagalan implan dan kami ingin membandingkannya dengan 100 implan yang ada tiada kegagalan pada implan tersebut jadi sekarang kita ada hasilnya iaitu kegagalan implan 100 kes berbanding 100 kes tiada kegagalan implan kemudian kita melihat ke belakang 10 tahun yang lalu untuk melihat sama ada mereka merokok pada masa itu atau apakah punca kegagalan ini jadi kita mulakan dengan hasilnya kemudian kita beralih ke belakang kepada punca atau pendedahan yang mereka ada pada masa lalu. Jadi ini adalah contoh untuk kajian kawalan kes. Walau bagaimanapun jika anda akan melakukan sebaliknya kita akan melihat kes-kesnya. Siapa yang merokok 10 tahun yang lalu sebagai contoh pada tahun 2010 dan kami mempunyai kumpulan lain yang tidak merokok pada masa itu kemudian kami membawa kes-kes tersebut hari ini untuk melihat berapa banyak kes kegagalan implan yang kami ada dalam kumpulan pertama dan berapa banyak kes kegagalan implan dalam kumpulan kedua Jadi kita mulakan dengan puncanya ataupun dengan pendedahan pada tahun 2010 yang lalu dan sekarang kita menilai kes-kes tersebut pada tahun 2023 Jadi ini adalah contoh untuk kohort retrospektif jadi dalam kajian kawalan kes kita bermula daripada hasilnya kita bergerak ke belakang kepada punca atau pendedahan. Dalam kohort retrospektif kita bermula daripada pendedahan atau punca dan kita beralih kepada hasilnya yang bertentangan dengan kajian kawalan kes. Dan dengan cara yang sama jika anda akan melakukan kohort prospektif kita bermula dari punca dan kita akan menindaklanjuti kes-kes tersebut sehingga hasilnya. Jadi di sini kita dapat melihat ringkasannya daripada hasil kepada puncanya. Ini adalah kawalan kes. Daripada punca atau pendedahan kepada hasilnya ini adalah kohort. Dan jika terdapat bahagian eksperimen ini akan menjadi ujian klinikal terkawal dan rawak. Dan jika kedua-dua pendedahan dan hasil pada masa yang sama ini akan menjadi kajian keratan rentas. Terima kasih